Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, kita digemparkan hari ini bertarik. Hari ini bertarik 23 April yang menjadi satu lagi sejarah hitam Malaysia. Menerusi perkongsian daripada platform X yang dulunya Twitter, sekarang ya lebih dikenali sebagai X ataupun aplikasi X. Ini dikongsikan oleh bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ini adalah satu pemergian mengejutkan bagi seluruh rakyat Malaysia dan kepada Dr. Mahathir juga. Perkongsian daripada platform X, Dr. Mahathir Mohamad. Saya ucap takziah kepada semua keluarga mangsa yang terlibat di dalam insiden helikopter Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM terhempas di lumut pada hari ini. Melalui caption daripada Tun Dr. Mahathir berkongsikan satu gambar daripada MINDEF Malaysia. Kenyataan akbar Tentera Laut Diraja Malaysia. Insiden helikopter TLDM terhempas di pangkalan TLDM. Tentera Laut Diraja Malaysia mengeluarkan kenyataan seperti berikut. Nombor 1. Tentera Laut Diraja Malaysia mengesahkan sebuah helikopter operasi maritim HOM AW139 TLDM dan sebuah helikopter FENNEC TLDM telah terhempas semasa raptai perbarisan hari TLDM ke-90 di pangkalan TLDM Lumut pada jam 9.32 pagi tadi. Seterusnya, insiden ini melibatkan seramai 10 orang, iaitu masing-masing 7 kru HOM TLDM dan 3 kru FENNEC TLDM. Kesemua mangsa disahkan terkorban di tempat kejadian dan dihantar ke Hospital Angkatan Tentera Pangkalan TLDM Lumut untuk proses pengecaman. TLDM akan menubuhkan lembaga siasatan bagi mengenal pasti punca kejadian. TLDM memohon orang ramai tidak menularkan video kejadian yang berlaku demi menjaga sensitiviti keluarga dan proses penyiasatan. Cawangan Komunikasi Strategik Markas Tentera Laut Kuala Lumpur 23 April 2024. Salam takziah diucapkan kepada seluruh keluarga bangsa. Ini adalah perkongsian daripada platform X daripada bekas Perdana Menteri. Saya ucap takziah kepada semua keluarga mangsa yang terlibat dalam insiden helikopter TLDM terhempas di lumut pada hari ini. Satu pemergian yang mengejutkan seluruh Malaysia. Semoga tabah dan salam takziah. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum ini kita mendengar satu isu hangat yang menjadi cerita panas ramai orang di kalangan pemerhati-pemerhati politik dan peminat-peminat politik, tidak lain dan tidak bukan berkaitan dengan titah adendum. Ini pasti mengejutkan Najib Razak sendiri. Namun ada satu lagi yang pasti mengejutkan keluarga Najib Razak. Sebelum ini kita mengetahui isteri kepada bekas Perdana Menteri Rosmah Mansur yang terlibat dengan kes rasuah, iaitu kes rasuah projek tenaga solar. Ini adalah keputusan terkini. Mungkin kita boleh kata satu kejutan buruk untuk keluarga Najib Razak. Namun kita berharap semuanya akan dipermudahkanlah. Kalau tak bersalah, harap-harap tidak bersalah, tidak dijatuhkan hukuman. Saudara-saudara, di dalam perkongsian daripada FMT, kes rasuah projek tenaga solar, rayuan Rosmah didengar Oktober. Mahkamah Rayuan terlebih dahulu akan mendengar permohonannya agar hakim perbicaraan
Zaini Mazlan menarik diri. Rosmah Mansur meminta hakim Zaini Mazlan menarik diri daripada mendengar kesnya selepas dokumen didakwa, draft penghakimannya diterbitkan oleh penulis blog Raja Petra Kamarudin. Mahkamah Rayuan menjadwalkan 2 tarikh pada Oktober untuk mendengar rayuan Rosmah Mansur berhubung sabitan dan hukuman terhadapnya dalam kes rasuah projek tenaga solar sekolah luar bandar Sarawak bernilai 1.25 bilion ringgit Malaysia. Peguam Akberdin Abdul Kadir berkata, timbalan pendaftar mahkamah Nur Firdaus Rosli menetapkan tarikh 23 dan 24 Oktober pada pengurusan kes. Peguam itu berkata, hakim akan terlebih dahulu mendengar rayuan Rosmah agar hakim perbicaraan Zaini Mazlan menarik diri daripada mendengar kes itu didakwa atas alasan pihak ketiga tertentu telah menyediakan draft penghakiman baginya. Rayuan substantif akan didengar jika penarikan diri hakim itu tidak dibenarkan, katanya kepada FMT. Pada 7 Julai tahun lepas, panel 3 hakim yang dipengerusikan, Hakim Aziza Nawawi menangguhkan rayuan sementara menunggu keputusan rayuan lain di hadapan Mahkamah Persekutuan yang mencabar pelantikan Gopal Sriram sebagai pendakwa ad hoc dalam kes itu. Lampar itu, saudara-saudara, di dalam perkongsian ini juga berkata, Rosmah telah berusaha mendesak Zaini menarik diri selepas dokumen didakwa, draft penghakimannya diterbitkan oleh Raja Petra. Isteri bekas PM Najib Razak mendakwa draft penghakiman itu bukan disediakan oleh Zaini, sebaliknya oleh pihak ketiga. Rosmah mendakwa Zaini tidak sepatutnya mendengar kes itu kerana dia telah hilang keyakinan terhadap hakim. Pada hari yang sama, Zaini mensabitkan Rosmah atas kesalahan meminta RM 187.5 juta daripada bekas pengarah urusan Jepak Holdings Sendirian Berhad Saidi Abang Samsudin menerusi bekas pembantunya Rizal Mansur. Dia juga disabitkan bersalah menerima rasuah 5 juta daripada Saidi juga melalui Rizal di Seri Perdana Putrajaya pada 20 Disember 2016 dan satu lagi tuduhan menerima 1.5 juta daripada Saidi di Jalan Langgap Duta pada 7 September 2017. Zaini menjatuhkan hukuman penjara 10 tahun bagi setiap tuduhan memerintahkannya berjalan serentak. Beliau juga memerintahkan Rosmah membayar denda 970 juta. Jika gagal membayar denda, Rosmah diperintah menjalani tambahan 10 tahun lagi penjara selepas selesai hukuman awal. Ini pasti satu lagi berita yang tergembar, khususnya untuk keluarga Najib dan penyokong Najib. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.